Hai, uh, Assalamualaikum dan salam sejahtera Selamat datang ke first pilot episode Untuk UM Law Podcast uh, Bersama saya adalah seorang yang sangat pakar Dalam bidang um, cyber law dan data protection Dan juga law and technology Tak lain tak bukan Prof. Abu Bakar Munir um, Prof. Abu Bakar Munir ni ataupun Prof. Bakar Adalah sangat terkenal dalam bidang data protection Dan untuk pengetahuan semua Uh, Prof Bakar ni adalah salah seorang drafter bagi Personal Data Protection Act dan beliau telah menceburi bidang data protection dan juga cyber law sejak lagi daripada 1998 ya. And untuk pengetahuan semua juga, Prof Bakar adalah orang pertama yang membuat ataupun publish buku hmm. berkenaan cyber law di Asia iaitu yang berjudul Cyber Law and Policies and Challenges. Betul ke Prof? Ya. Yep. Betul. Okay. Dan Prof Bakar ni bukan terkenal di Malaysia sahaja. Dia adalah seorang UM Law Academic yang sangat terkenal di peringkat antarabangsa juga dalam uh, di Indonesia dan juga Arab Saudi. Beliau telah membantu kedua-dua negara ni untuk draft uh, law berkenaan uh, cyber dan juga per Personal Data Protection Act. Betul Prof? Betul. Okay, jadi saya welcome. Selamat datang Prof. Terima kasih. <laughs> Sudi um, mengundang saya untuk sesi podcast ini ya. Yep. Okey sama-sama prof. Uh, so far prof sihat prof? Alhamdulillah. Alhamdulillah walaupun uh, baru lepas hari raya ya. Hmm, betul. Banyak makan But... tapi alhamdulillah sihat. <laughs> alhamdulillah dapat banyak makan ketupat prof. Um adalah sikit. <laughs> Okey, uh, bersebut tentang Raya, saya nak tanya lebih sikit lah berkenaan ya. Hari Raya Prof kan Prof Raya mana tahun ni? Uh, macam orang-orang yang lain, uh, balik kampung, ya, yeah, di rumah uh, ibu saya di Perak, di Cenderang Perak hmm. yeah. Kemudian ziarah saudara mara di Johor, ha. di Melaka dan di tempat-tempat lain lah Oh, okay. Macam biasa. Macam biasa. <laughs> hadap jam juga. Yeah. <laughs> yeah. Kita embrace traffic jam. <laughs> embrace traffic jam sepanjang <laughs> raya yeah, ni kan. Yeah, yeah. Tapi memang tahun ni macam sangat jam pack betul lah. Especially bahagian selatan. Yeah. Ah, uh, and Kelantan tu memang satu cerita lain lah. Mm -hmm. And bahagian selatan pun agak jam ya, Prof. Yeah, yeah. Saya okay. daripada Melaka balik nak balik KL. Dah sampai. Sampai dekat, saya fikir dekat Alor Gajah Jam 9.30 Trafik masih tak reda Saya membuat keputusan untuk uh, Singgah di Alor Gajah <laughs> <laughs> Dan bermalam di situ Singgah dulu, bermalam Besok pagi baru kita balik Betul Betul, Prof Betul, ya Sangat real Okey, sebut tentang Hari Raya kan hmm. um, Waktu Hari Raya itu Sebenarnya saya ada terdengar sedikit Perbualan lah okay. Antara ahli keluarga saya Okay uh, Which is berkenaan Padu yeah. Okay itu sebenarnya Sejujurnya itu adalah pertama kali saya dengar Perkataan Padu, padu. tu Macam-macam Apa ni padu? Apa yang padu? So -tu, kan? <laughs> okay Jadi uh, Based on Saya punya Pendengaran lah bercerita, mm. orang bercerita Orang-orang dewasa ni lah kan Ya yeah. uh, Bercerita berkenaan padu Yang mereka perlu register Betul Ataupun daftar padu ni Jadi Mungkin Prof boleh terangkan sedikit lah berkenaan apa tu PADU sebab Itu first time saya dengar and based on my understanding adalah PADU ni Yang something rakyat kena register yeah. And data tu disimpan oleh kerajaan Ya yeah. So Jadi Ya yeah, uh, PADU ini adalah inisiatif yang diambil oleh kerajaan Malaysia untuk uh, Mendapatkan data rakyat ya yeah. Uh, tujuannya sangat murni iaitu untuk uh, memastikan bahawa data yang yang disimpan ataupun yang diberikan rakyat itu up to date untuk tujuan um, pemberian faedah khususnya subsidi daripada kerajaan maknanya daripada situ uh, kerajaan boleh mengenal pasti siapakah di kalangan rakyat ataupun golongan mana yang berhak untuk mendapat subsidi. Jadi tu, tujuannya sangat murni, tetapi ada masalah saya fikir dari segi implementasinya. Karena okay. <laughs> setakat ini kita diberitahu cuma 52 ataupun 11.5 juta penduduk dewasa Malaysia yang telah uh, mendaftar ataupun telah mem update data mereka di dalam sistem padu, ya tujuan yang sangat murni sangat baik ha, tetapi saya fikir implementasinya agak sedikit ha, cacat <laughs> kalau oh, saya oh. boleh gunakan perkataan cacat ya cacatnya kerana kalau kita lihat rata-rata yang yang memberikan pendapat kenapa mereka tidak mendaftar mereka sangat bimbang soal keselamatan data ah. yang akan diberikan dan juga soal privacy ya, jadi Uh, saya fikir kalau masalah ini dapat diselesaikan mungkin lebih ramai yang akan mengupdate data mereka lah. Okey, uh, okey saya faham Prof. Uh, dapat nampaklah gambaran berkenaan uh, padu tu sendiri. Jadi sebelum kita go deeper ataupun lebih lanjut berkenaan topik ni kan Prof. Mungkin uh, saya boleh tanya Prof because tadi Prof ada cakap berkenaan mereka bimbang yeah. berkenaan privacy digital ataupun privacy Data protection mereka kan Jadi saya nak tanya Prof pula Berkenaan apa sebenarnya Privacy digital ataupun Digital privacy ni apa yeah. yang dimaksudkan Kalau let's say lah adik saya tanya Adik saya umur <laughs> <laughs> uh, Form 1, 13 yeah. tahun tanya Abang uh, Digital privacy tu apa yeah. uh, So apa Prof punya pendapat berkenaan yeah. ni Konsep privacy ini adalah um, <coughs> Hak individu ya yeah? Dalam konteks digital privacy ini ialah hak individu terhadap data mereka lah atau maklumat peribadi mereka atas andaian bahawa kita ada hak terhadap data kita untuk tujuan apa dan kepada siapa yang harus diberikan. Jadi prinsip umumnya begitulah ya saya tidak mau bincang secara lebih akademik Konsep privacy itu tetapi untuk layman itulah maksudnya maknanya kita ada hak mengenai ataupun terhadap data peribadi kita okey so maksudnya data privacy ni adalah macam contoh nama penuh IC yeah. uh, alamat mungkin ya yeah. um, ada banyak perkara yang dianggap sebagai data peribadi apa sahaja informasi ataupun data yang dapat mengenal pasti seseorang individu itu dianggap sebagai data peribadi. Jadi kalau kita tengok PDPA Malaysia dan undang-undang perlindungan data peribadi di mana-mana sahaja negara termasuk di Eropah itulah cara uh, mereka mendefinisikan data peribadi itu iaitu apa-apa informasi yang dapat mengenal pasti individu. Okay. Ini termasuk nama dalam keadaan tertentu IC telefon number ataupun nombor telefon dan yang lain-lain lah. -lain. Okay. Uh, okay, jadi saya sedikit curious lah bila saya tanya berkenaan data privacy ni, siapa yang sebenarnya boleh ada sebab mesti ada agensi-agensi tertentu yang mereka boleh dapatkan data priba pribadi kita kan sebab latest lah uh, semalam tak salah saya ada satu orang call hmm. like dua kali lah dia call uh, and saya angkat and kali kedua tu saya angkat dia tanya saya like uh, saya daripada RHB Bank. Okay. Okay, dia tanya macam Assalamualaikum uh, Encik Muhammad Aika Aiman Saya daripada RHB Bank Saya nak tanya berkenaan pengesahan account bank okay. Walaupun saya ada RHB Bank dah lama dah Nak tanya pengesahan account bank Dia minta uh, last nombor account nombor IC, IC. Okay. okay, boleh tak saya dapatkan last nombor IC, nombor IC Dan as a layman kan, Kalau saya layman saya dengar daripada bank And saya pun ada bank tersebut yeah. Saya akan bagilah yeah. Cuma disebabkan saya Yelah Tahu sedikit serba sedikit berkenaan protection ni kan Sebenarnya boleh atau tidak Macam sesuatu institusi Ataupun agensi tu Untuk dapatkan Maklumat peribadi tersebut <coughs> Kalau uh, prinsip asasnya ialah kalau kita berurusan dengan sesuatu entiti ataupun sesuatu organisasi untuk mendapatkan perkhidmatan mereka, mereka perlukan data kita untuk aa, membolehkan mereka membuat keputusan. Misalnya bank kan. Aa, kalau kita ingin buka akaun dengan bank, mereka perlukan data pribadi kita. Ya, jadi di situ tidak ada masalah. Maknanya Uh, mesti ada asas undang-undangnya ataupun dalam undang-undang PDP dipanggil sebagai legal basis ataupun asas pengumpulan data itu. Jadi kalau kita ingin memasuki kontrak dengan mana-mana institusi ataupun organisasi untuk perkhidmatan ataupun produk tentu kita kena beri data. Jadi tidak ada masalah dalam konteks itu. Yang menjadi isu ialah uh, organisasi yang mengambil data dan mereka sebenarnya tidak ada urusan ataupun mereka, uh, individu ataupun data subjek dalam konteks PDPA itu tidak ada apa-apa urusan dengan organisasi itu itu masalah ya jadi kalau dalam case Haikal tadi kalau memang ada account dan mereka sekarang ingin membuat uh, confirmation tak ada masalah ya yeah. cuma saya end lah call tersebut sebab memang Haikal ada account Uh, saya ada account cuma saya end call tu sebab saya tak pasti okay. kalau orang yang call tu betul ke Betul. Okey. Hmm. Okay. okay, okay. Jadi uh, mereka sebenarnya seharusnya seharusnya melakukan verification terlebih dahulu kan. Tapi ya uh, mungkin mereka mengasaskan bahawa ini adalah account holder dengan mereka jadi tidak ada halangan untuk mereka membuat panggilan. Cuma di pihak saya kan agak ragu kan adakah hmm. ini benar daripada panggilan panggilan itu daripada RHB Bank. Yeah. <coughs> so based on uh, explanation ataupun penerangan Prof Bakar Sebentar tadi kita dapat fahamlah bahawa memang ada certain agency ataupun institusi yang boleh dapatkan data peribadi kita. Yeah. Yeah. Jadi saya nak berbalik semula mm. kepada topik kita berkenaan padu tadi which mm. is um, agency ataupun government lah. Satu badan yang sangat boleh kita kata tulang belakang kepada satu negara kan? nak dapatkan data peribadi uh, rakyat untuk kononnya nak bagi subsidi lah kan dan saya ada terdengar prof mention berkenaan kecacatan uh, <laughs> satu satu inisiatif ni lah okay. and tak salah saya tadi ada mention berkenaan 52 juta eh lima, maaf 52% orang dewasa dah uh, register dan bagi saya 52% tu belumlah satu amount yeah. yang sangat besar bagi yeah. dewasa yeah. kan. Yeah. Jadi dari segi pendapat prof lah boleh terangkan secara lebih lanjut, like kenapa yeah. mereka ni tak nak uh, yeah. register apabila padu dilancarkan saya dengan bantuan student master saya buatlah it's a very quick survey i mean survey ataupun tinjauan yang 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 pantas kan, maknanya untuk mengetahui pendapat uh, orang awam dan menanyakan kepada mereka adakah mereka akan mendaftar. Ya, dalam masa saya fikir dalam masa dua ataupun tiga jam, kebanyakan mengatakan kami tidak akan daftar. Dan saya tanyakan kepada mereka kenapa tidak daftar kerana, kerana alasannya satu bimbang terhadap keselamatan data itu. Itu soalan yang pertama perkara yang pertama yang disuarakan oleh mereka-mereka ini kan ah, yang mengatakan kami tidak akan daftar. Yang kedua, mereka merasakan bahawa privacy policy padu itu sendiri sangat tidak meyakinkan. Ya, jadi bayangkan ya, kerajaan ingin aa, rakyat ataupun ingin mendapatkan data peribadi rakyat aa, berapa juta? 30 lebih juta. Tetapi privacy policy padu itu sendiri tidak meyakinkan terlalu simple, terlalu apa ini? superficial. Jadi tidak meyakinkan. Jadi ini dua perkara iaitu soal keselamatan data dan soal privacy policy padu itu sendiri. Dan saya fikir inilah masalahnya. Dan kita semua tahu bahawa di Malaysia ini kebocoran data satu perkara yang yang serius ya jika kita bandingkan malah baru-baru ini ada laporan yang mengatakan Malaysia antara tertinggi dalam konteks kebocoran data. Jadi ini kebimbangan uh, individu ataupun masyarakat Malaysia dan inilah yang menjadi punca kepada keengganan mereka untuk uh, mengupdate data di Padu. Okay. Jadi uh, disebabkan padu ini ada satu inisiatif kerajaan kan. Let's say kalau orang tu dia um, isi data dalam padu, adakah data yang diisi itu akan dikongsikan kepada agensi-agensi lain? Sebenarnya itulah tujuannya. Maknanya data itu akan dikongsikan dengan agensi lain, khususnya agensi-agensi yang terlibat dalam pemberian faedah kepada masyarakat, ya. Uh, khususnya subsidi. Jadi perkongsian data itu tidak tidak dapat dielakkan. Ya. Tetapi sebenarnya tidak ada masalah perkongsian data ini boleh dilakukan. Malah apa ini tujuannya saya katakan tadi sangat baik dan rakyat saya fikir ataupun individu biasanya tidak akan menghalang ataupun tidak akan reluctant untuk memberikan data untuk faedah ini research. Maknanya jika data kita dikumpul dan di share dengan pihak lain untuk sesuatu tujuan yang memberikan faedah, selalunya individu tidak akan ataupun ah, tidak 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 ada halangan. Cuma kita harus transparent. Ya, yeah, transparent dan melakukan perkara-perkara uh, perlu sebelum aa, sesuatu database ataupun pengumpulan data dibuat. Contohnya aa, apa yang perlu dilakukan ialah melakukan apa yang dipanggil sebagai data protection impact assessment ataupun penilaian dampak aa, data ya, jadi ini tidak dilakukan saya fikir kan? Jadi aa, inilah masalah yang dihadapi sekarang Okey. Hmm. okay baik. Uh, jadi ni soalan saya seterusnya lah kan. Masih lagi berkenaan a uh, perkongsian data ni. Okay. Jadi perkongsian data antara kerajaan dan agensi ni adalah dibolehkan sebenarnya. Dibolehkan, tiada ada masalah, ya. Yeah. Ialah satu perkara nilai murni lah kan. Yeah. Usaha murni. Cuma sejauh manakah ketelusan? Ah, ketelusan pihak pihak kerajaan kita ni dalam perkongsian data lah. Itu yang saya katakan tadi Atau, hmm. itu yang saya katakan tadi ketelusan itu sepatutnya sebelum dilancarkan padu ini dilakukan uh, macam public consultation consultation awam kemudian dilakukan DPA di data production impact assessment dan mungkin juga melakukan uh, <coughs> uh, cyber security assessment dan assessment-assessment assessment yang lain sebelum dia dibuat. Jadi uh, kalau itu boleh dilakukan, saya fikir penerimaan uh, masyarakat Malaysia mungkin lebih baik dan lebih tinggi mereka yang ataupun kadar yang mendaftar ataupun memang update itu mungkin lebih tinggi. So itulah sebenarnya yang harus dilakukan. <laughs> Jadi Kalau kita nak nilai Dari segi ketelusan tu Sepatutnya kita tengok dulu Kepada Inisiatif-inisiatif Yang patut dilaksanakan yeah. Sebelum yeah. Kita yeah. announce Perkara so, ni lah yeah. Okay Jadi um, Prof lah kan Sebagai seorang yang Quite uh, famous juga Dari segi International <laughs> Draft uh, Draft Personal Data Protection Act And Privacy Law Di peringkat Saudi Arabia Dan juga di Indonesia um, Bagaimana Prof boleh bandingkan okay. negara-negara lain lah tak okay. kisahlah okay. di peringkat antarabangsa okay. uh, Dalam privacy digital mereka okay. berbanding dengan negara kita okay. Okay. Kalau kita lihat dari segi undang-undangnya Secara global ya ada hampir 148 ataupun 145 buah negara Yang telah memiliki undang-undang ini Iaitu undang-undang pelindungan data peribadi. Yang terakhir adalah India ya di di India dipanggil sebagai Digital Personal Data Protection Act. Selepas tertangguh beberapa kali, India akhirnya telah meluluskan undang-undang mengenai perlindungan data peribadi. Sebelum itu Indonesia aa, meluluskan undang-undang yang sama ya ataupun undang-undang perlindungan data peribadi ini dan undang-undang Indonesia itu akan berkuat kuasa pada bulan Oktober. Dan saya a ada sumbangan saya kerana saya terlibat dalam mendraft undang-undang Indonesia dan di rantau uh, Timur Tengah ataupun di kawasan Timur Tengah itu banyak negara-negara yang telah memiliki undang-undang seperti Saudi, kemudian UAE, dimulai oleh Saudi kemudian diikuti oleh Saudi, sorry, UAE, kemudian diikuti oleh Oman, sebelum ini Qatar telah memiliki undang-undang itu Egypt telah memiliki undang-undang jadi Memang ada persamaan, ada banyak common elementsnya undang-undang PDP ini di mana saja ya. Uh, kalau kita tanyakan apakah uh, standard yang paling tinggi ya cik dalam konteks PDP ini pasti jawapannya EU GDPR. Di EU tu ada dipanggil apa yang dipanggil sebagai General Data Protection Regulation. Ya, EU GDPR yang dikatakan suatu game changer yang dikatakan meletakkan gold standard dalam konteks perlindungan data dan banyak negara-negara khususnya negara-negara yang baru memiliki undang-undang ini yang mengambil elemen-elemen di dalam EU GDPR ya dan menjawab soalan Cik Haikal tadi itu mengenai perbezaannya ialah <coughs> Malaysia dengan negara-negara lain ya. Kita tahu bahawa Malaysia sedang dalam proses untuk meminda undang-undang PDPA. Ada beberapa perkara yang telah dipersetujui untuk dimasukkan. Antaranya ialah undang-undang uh, ini dicadangkan untuk dipakai kepada semua kegiatan ekonomi termasuk apa yang dipanggil sebagai non-commercial transaction saya rasa itu satu langkah yang sangat baik kerana di seluruh dunia tidak ada undang-undang ataupun undang-undang PDPA PDP itu terpakai untuk semua transaction sama ada commercial ataupun bukan commercial jadi saya fikir itu elemen yang baik ya jadi satu lagi yang dimasukkan ialah the right to data portability right to data portability ini juga satu perkara yang baik maksudnya hak individu untuk mendapatkan data mereka dan data itu boleh dipindahkan kepada uh, sektor ataupun agensi lain dengan mudah. Ya, katakanlah saya beri contoh, katakanlah saya sekarang ini adalah pelanggan kepada mobile operator A. Kemudian saya bertukar fikiran atau kontrak saya dah habis, saya nak tukar kepada mobile operator yang lain saya boleh request supaya data saya itu saya miliki hmm. dan data itu boleh ditransfer dengan mudah oh. kepada operator B misalnya. Jadi huh? itu satu yang sangat lah. Ya. Yeah? So maksudnya yang sekarang kita tengah commonly use adalah contoh kalau saya pakai satu mobile operator A itu hmm. dan saya nak pindah kepada mobile operator B, saya kena isi balik ah itu. Kan? Yeah, yeah, kena isi yeah, balik nama yeah, IC alamat. Faham? Yeah, yeah. huh? Yeah. So kalau di Eropah lah, Europe tadi tu, UGDPR tadi, mereka membenarkan untuk Mobile Operator A pindahkan data kepada Betul. Mobile Operator B. Yeah. Cuma soalan saya adalah, adakah Mobile Operator A ni akan simpan data kita tu atau? Sebenarnya tak boleh dah. Oh. Kalau mengikut undang-undang PDPA, kalau kita telah tamatkan kontrak dengan sebuah perusahaan ataupun entiti, dia tak boleh simpan data itu kecuali Uh, ada undang-undang yang spesifik yang mengatakan kita kena simpan untuk masa tujuh tahun. Mungkin ada isu-isu yang akan timbul. Yeah? Jadi ada elemen-elemen lain lah, elemen-elemen lain yang yang merupakan apa nih um, elemen yang dianggap sebagai perlu ada di dalam satu undang-undang perlindungan data pribadi. Hmm. Saya cuma sebut dua tadi kan dalam konteks Malaysia. Nanti mungkin kita boleh bincang yang lain-lain lah. Yeah? So, uh, okay. So seperti yang kita tahu kita ada kerangka undang-undang ataupun legal framework Tadi kita dah tengok negara-negara uh, contoh yang baik lah seperti di Europe kan hmm. uh, Jadi kita nak tengok pula, berbalik semula kepada Malaysia Kita nak tengok PDPA tu sendiri Jadi pada pendapat hmm. Prof lah kan, hmm. apakah kekuatan ataupun kelemahan kerangka legal framework kita ni dalam melindungi okay. digital privacy uh, um it's quite a difficult question tetapi saya cuba ya uh, saya harus katakan seperti ini ada elemen-elemen yang dianggap sebagai common dalam undang-undang kita dengan undang-undang negara-negara lain Ya, tetapi yang agak uh, unik kalau saya boleh gunakan perkataan unik ialah undang-undang Malaysia ataupun undang-undang PDPA Malaysia itu tidak terpakai kepada sektor awam. Saya fikir ini satu kelemahan yang besar. Mm -hmm. Ya. Mungkin ada yang bertanya, "Eh, prof yang terlibat dalam membangunkan undang-undang ini, kenapa ada uh, exemption kepada public sector?" Ya, saya harus berterus terang di sini. Memang saya terlibat secara langsung membangunkan undang-undang ini pada tahun 2007. Saya telah beritahu kerajaan pada waktu itu unsur ini pengecualian kepada sektor awam ini tidak harus ada. Dan pada waktu itu kerajaan berpendirian <coughs> dia harus dikekalkan maknanya exemption atau pengecualian diberikan kepada sektor awam. Alasannya ialah OSA, Official Secret Act kerana mengikut kerajaan pada waktu itu kita ada undang-undang lain yang melindungi data tetapi saya katakan kepada kerajaan ataupun pihak menteri pada waktu itu dan kementerian bahawa OSA Act OSA tidak ada kena mengena dengan perlindungan data peribadi tetapi yang sedihnya OSA masih digunakan sebagai alasan untuk memasukkan pindaan yang mengecualikan atau untuk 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 menghapuskan uh, pengecualian kepada sektor awam itu. Jadi agaknya sampai bila kita harus menggunakan OSA sebagai alasan untuk tidak memasukkan sektor awam ke bawah undang-undang PDPA. Implikasinya sangat serius dan saya telah terangkan kepada kementerian pada waktu itu. <coughs> jadi untuk um, jadi saya faham itu adalah satu kelemahanlah Uh, pengecualian kepada sektor awam ni adalah satu kelemahan yeah. pada pendapat Prof um, dalam kerangka ataupun legal framework uh, data protection ataupun digital privacy dalam Malaysia ni. Yeah. Jadi pada pendapat Prof, rasanya kalau kita amend perkara ni and adakah itu satu langkah ke hadapan oh, ataupun yeah. ada perkara lain yang kita boleh bergerak ke hadapan especially dalam uh, aspek digital privacy. Kalaulah boleh kita pindah dan masukkan sektor awam saya rasa itu adalah suatu perkara yang sangat-sangat uh, perlu dan kalau itu boleh dilakukan itu pencapaian yang sangat besar kerana kita tidak harus melihat undang-undang perlindungan data peribadi ini cuma dalam konteks melindungi data kerana memanglah itu tujuan asasnya tetapi ada implikasi dari segi uh, apa ni international trade International trade ataupun hubungan perdagangan antara negara khususnya Eropah dengan Malaysia misalnya kan baru-baru ini uh, Perdana Menteri ada menyatakan dalam lawatannya di di Jerman ataupun ke Jerman mengatakan kita harus revisit perjanjian kita dengan EU. Uh, yes kita boleh buat tetapi inilah salah satu uh, peni uh, stumbling block kalau kita tidak meminda akta perlindungan data peribadi dan memasukkan sektor awam. Kerana uh, EU akan melihat ini sebagai suatu uh, perkara yang tidak sesuai dengan apa yang mereka ada. Dan kita uh, seperti mana saya katakan ada implikasi dari segi international trade, ya. Yeah. Uh, untuk pengetahuan semua, um Jepun dan juga Korea. Undang-undang Jepun dan undang-undang Korea dianggap aa, setara ataupun dianggap cukup baik dalam konteks EU GDPR ataupun apa yang dipanggil sebagai adequate. Ya, pada 3 ataupun 4 tahun yang lepas. Selepas itu, perdagangan ataupun international trade antara Jepun dengan EU Korea dengan EU meningkat sangat sangat signifikan kerana sekarang ini tidak ada halangan dari segi dari segi uh, pengaliran data ataupun movement of data from Europe to Japan, from Europe to Korea kerana undang-undang Japan ataupun Jepun dan Korea dianggap adequate dan uh, uh, perdagangan meningkat sangat signifikan. Jadi, itu adalah satu langkah yang baik lah kalau kita yeah. dapat perbaiki Tapi memang macam tu, dalam sebab ini undang-undang pun memang ada loop holes Ataupun kelopongan lah yeah. Jadi, kita mesti bergerak ke depan Betul yeah. tak? Yeah. Bergerak ke depan untuk memperbaiki These loop holes ataupun lopong-lopong yang ada dalam <laughs> uh, perundangan tu Dan kita memang tak boleh lari terhadap uh, loop holes ni Jadi, kita apa yang kita boleh buat adalah move forward lah. Ya. Yeah. Jadi maybe kita boleh urge since kita democratic country kan, urge <laughs> the public itself untuk uh, advocate ya yeah. ataupun ayah uh, advocate lah yeah. untuk perubahan uh, perubahan law ni. Ya. Yeah. Dan sebab benda ni revolve around them juga and involve public general juga. Yeah. Jadi perkara ni sangat perlulah untuk public tahu. Yeah. Jadi so far saya faham uh, semua yang prof dah ceritakan kepada kita tadi tapi kita patut appreciate jugalah kan sebab kita ada satu privacy law yang yeah. dah di establish daripada 2007. oh kita harus berbangga sebenarnya kita harus berbangga kerana Malaysia adalah negara pertama di ASEAN memiliki undang-undang ini hmm. ya yeah, Malaysia negara pertama memiliki undang-undang jadi kita sebenarnya patut berbangga lah sebab daripada 2007 lagi yeah. kita dah ada undang-undang ni. Dah, proses pembuatan tu bermula 2007, undang-undang tu dibuat diluluskan pada tahun 2010 dan diimplementasi mm. pada tahun 2013. Ya, yeah. jadi Malaysia adalah negara pertama di ASEAN memiliki undang-undang dan sepatutnya kita boleh lead lah dalam bidang Maksudnya. ini. Kita dah lebih sedekat lah. ya, yeah, ada lebih dah. Lebih sedekat Ada undang-undang ni Jadi uh, untuk wrap up uh, Sesi podcast kali ni Kita dah understand Perkenaan data privacy okay. Dan measures Ataupun langkah-langkah Yang kita boleh ambil Untuk kita lindungi diri kita Daripada breach of data privacy And saya harap Topik ni Apa yang dikongsikan oleh Prof uh, Dapat jadi satu ilmu yang bermanfaat Dan kepada general public dan juga ilmu yang bermanfaat Kepada Akademik juga Untuk kita laksanakan pada masa hadapan Okay So Prof Ada kata-kata akhir? Kata-kata um, akhir ya Kata-kata Selain daripada undang-undang Kita juga sebagai individu harus Lebih peka Dalam Memberikan data Kita kepada orang lain Ataupun kepada organisasi lain Dan saya fikir semua harus memainkan peranan kerana ini isu yang sangat penting sebenarnya kita sering dengar berlaku berlaku kebocoran data jadi uh, organisasi ataupun institusi ataupun companies harus memainkan peranan individu ataupun masyarakat juga harus memainkan peranan begitu juga kerajaan ya yeah. kerana kerajaan ada tanggungjawab melalui of course melalui undang-undang untuk melindungi data Uh, individu Masyarakat Malaysia Okey, Betul tu Saya setuju dengan Prof Kita juga sebagai individu Kena ada yeah. Inisiatif lah Dan langkah untuk Lindungi data privacy kita So lepas ni Kalau ada call Minta nombor IC Kita jangan bagi uh, <laughs> Kalau nak tahu Pergi bank tu sendiri <laughs> Untuk kita elak lah Data okay. privacy kita Daripada kena breach okay. okay So Prof Mungkin kita boleh Sambut raya lepas ni Pergi maka ketupat Okey, okay. boleh. Sekian okay. sahaja bab Taufik Wahidaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.